أداء فرض رمضان هذه السنة. أوكي sekarang kita di restoran Syam bin Melayu. Okay, hai Adik-adik. Okay, apa khabar? Puasa ya? Ya. So, okay, jom. Sekarang kita masuk dalam restoran. Jom. Suka makan kuih tak? Suka? Kuih karipap. Karipap. Ni karipap ada? Karipap ada. Kuih manis ada. Kuih manis ada. Kuih goreng pun ada. Kuih goreng tu apa? Kuih goreng tu kita goreng. Kuih minyak. Yang ni kuih manis lah. Okay. Kita ada menu baru. Thailand. Tengok. Apa menu tradisional Melayu iaitu rendang dengan pulut memang famous. Dekat Serambi yang ni pun special sebab setiap pagi habis. Lepas tu tahu tak ni ikan apa? Tahu. Ha? Ikan cicadu sumbai. Ui, pandai lah budak sekarang ni makanan kampung tapi mereka pandai lah. Yang ni adalah menu special juga. Menu baru. Baru je keluar resepi daripada Toke bos sendiri. Pucuk ubi masak lemak tempoyak. Okay, sekarang saya nak terang kepada semua yang kita punya special mini bazar Ramadan Serambi Melayu iaitu gulai tujuh kawah. Next, kita masuk dekat sifat sudut masak lemak. Masak lemak ke lagi? Kari kepala ikan merah. Gulai kawah rebung. Siapa yang tak kenal gulai kawah rebung? Keli salai masak lemak. Ini memang signature juga. Lain kita ada juga daging salai masak lemak. Tapi yang ni dah habis. Sold out. Okay. Tadi ni nama dia kerabu mangga ala Thai. Kak, ni ayah apa? Nampak dia special je. Haa, ini akak buat special untuk korang berdua je. Tak ada dalam menu Serambi, hanya untuk korang berdua je akak buat. Yeay! Dah azan dah ni. Haa, Muhammad tolong bacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasuntu wabika sama pemilik kedai restoran Serambi Melayu dan pelanggan tetap Serambi Melayu iaitu Puan Hana. Assalamualaikum, saya Puan Ubi, pemilik restoran Serambi Melayu. Seperti biasa, kita setiap tahun mengadakan buffet Ramadan dengan harga yang sangat berpatutan. Silalah berkunjung ramai-ramai ke restoran kami. Assalamualaikum, saya Puan Hana, merupakan pelanggan tetap restoran Serambi Melayu ni. Saya setiap tahun bersama keluarga akan menikmati juadah berbuka puasa di sini. Makanan di sini sangatlah lazat. Makanan Melayu asli tradisional, harganya yang berpatutan dan mesra pelanggan. Datanglah beramai-ramai, terbaik. Okey, saya merupakan pengurus restoran Serambi Melayu. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pelanggan-pelanggan yang tetap setia menyokong Serambi Melayu. Okey, apa lagi tunggu? Paket serbu Serambi Melayu. Kami dari restoran Serambi Melayu dan juga Simura Catering Services mengucapkan selamat berpuasa dan selamat Hari Raya.